Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke video tutorial Shopline. Untuk video tutorial kali ini, saya akan kongsikan tentang Facebook Live untuk event bidding promotion. Jadi, jom kita start. Kita pergi ke bahagian kiri dalam Facebook test kita punya Facebook test live panel dalam admin panel Shopline kita. Kemudian kita tekan event dan kita tekan add dan anda dapat lihat ada 4 jenis event, iaitu sejenis aktiviti ataupun sejenis cara untuk berinteraksi dengan pelanggan anda. Jadi ini adalah 4 pilihan aktiviti iaitu event lah. Okey, jadi kita akan pergi ke bidding promotion. Anda boleh tekan. Kemudian dia akan bawa ke sini, iaitu di mana anda perlu masukkan butiran-butiran yang penting untuk event bidding promotion anda. Okey. Untuk bidding promotion ini maksudnya pelanggan boleh meletakkan harga yang paling maksimum untuk dapatkan produk tersebut. Kebiasaannya feature ini digunakan untuk produk yang limited edition lah. Biasanya usahawan gunakan untuk barangan yang limited edition. Okey, sebagai contoh kita masuklah event title. Mungkin kita nak letak perfume ataupun mungkin kita letak Oktober perfume ke. Okey, dan kita masukkan perfume. Dan kemudian ini adalah winning quota, maksudnya berapa orang pemenang yang anda ingin berikan, sama ada seorang ke ataupun 2 orang ataupun 3 orang, berapa orang je lah yang anda ingin masukkan. Jadi sebagai contoh saya akan masukkan 1 lah. Dan starting price adalah harga permulaan yang anda ingin letak. Okey, sebagai contoh mungkin saya ingin letak RM50. Dan highest price adalah harga maksimum. Okey, jadi ini lebih kepada konsep tawar-menawar. Jadi dekat setup ni, masukkan event title tu, anda masukkan nama produk dah, anda masukkan kuota untuk pemenang tadi. Kemudian starting price harga permulaan dan kemudian harga maksimum. Anda boleh biarkan kosong juga supaya viewers anda boleh menawar harga yang paling tinggi. Ataupun jika anda ingin masukkan kuantiti pun boleh jugalah. Jadi contoh saya akan masukkan kuantiti mungkin 900 lah. Okey. Dan kemudian masukkan event time, maksudnya waktu event anda mula. Atau berapa lama. Kemudian kita tekan OK. Dan tekan next. Kemudian dia akan bawa ke event message. Ini adalah message yang anda ingin berikan kepada viewers ataupun bakal pelanggan anda lah. Okay. Alright, di sini ada event start message, iaitu message pada permulaan event, dan kemudian pada bila event berakhir, dan kita ada maklumat untuk announce ataupun umumkan pemenang, dan juga message private kepada pemenang. Okey, jadi di sini jika anda dapat lihat terdapat perkataan dan ayat di dalam ini adalah secara default. Maksudnya jika anda ingin biarkan secara default pun boleh, anda ingin masukkan ayat anda sendiri pun boleh. Jadi sebagai contoh mungkin kita nak cuba selamat mencuba, contoh. Okay, kita boleh masukkan. Jadi jika anda dapat lihat di sebelah kanan kita ada karakter limit. Jadi limit di sini untuk patah-patah adalah 400. Okay. Jadi jika anda ingin biarkan secara default padam saja, dan kemudian dia terus masuk secara default dan terus tekan create. Dan anda dapat lihat dekat sini created successfully, maksudnya sudah masuk dalam sistem lah. Jadi anda dapat lihat di sebelah kiri anda dalam bahagian event ni dah masuk event bidding tadi yang kita masukkan information. Dan kemudian anda dapat ada 3 button di sebelah kanan. Anda boleh tekan, ada pilihan edit event, copy activity dan delete event. Untuk edit event, jika anda ingin kemaskini apa-apa maklumat yang kita masukkan tadi, anda boleh tekan dan dia akan bawa ke sini lah. Ada basic settings dia tadi.
dan juga event message. Kalau anda nak tukar waktu event time, boleh tukar dekat sini lah. Okay, dan pastikan anda tekan save. Alright. Kemudian untuk button yang kedua adalah copy activity, di mana jika anda ingin ulang semula event bidding promotion ni, anda boleh tekan saja copy activity. Jadi maklumat yang anda masukkan sebelum ni anda boleh copy saja, anda tak perlu masukkan semula maklumat yang baru lah. Alright, and then yang ketiga adalah delete event, jika anda ingin buang event tersebut lah dan delete. Alright. Dan kebiasaannya bukan satu event sahaja yang anda boleh langsungkan dalam Facebook Live anda. Jika anda ingin langsungkan event yang lain, anda boleh tekan sahaja butang add di atas. Alright. Dan dia akan bawa ke sini lah pilihan 4 event yang kita ada dalam sistem, iaitu lucky draw, leave keyword, get limited vouchers, iaitu tinggalkan kata kunci dan dapat vouchers. Lucky draw macam cabutan bertuah, dan bidding promotion yang saya tunjukkan tadi lebih kepada konsep tawar-menawar ataupun konsep untuk produk limited edition, dan juga last kali kita ada quick answer, iaitu mengikut siapa yang jawab lebih pantas lah akan jadi pemenang macam tu. Jadi jika anda ingin tahu lebih lanjut tentang event-event yang lain, anda boleh join tutorial yang lain untuk tahu event yang ketiga-tiga yang lain lah. Okay. Dan jika anda ada sebarang pertanyaan apabila anda tengah buat live ke ataupun sebelum anda buat live, anda boleh pergi ke admin panel anda dan ajukan soalan anda di bahagian kanan live chat di admin panel, dan kami akan cuba bantu anda sebaik mungkin. Jadi itu sahaja untuk video tutorial kali ini. Terima kasih dan jumpa lagi untuk next tutorial.